Okey, sekarang kita bersama dengan Karl Syafiq di Pospati Anugerah Screen 2014. Kita nak tanya beliau tentang slot manakah yang menjadi daya tarikan sebenar Anugerah Screen bagi Karl Syafiq. Okey, sebenarnya kan dari awal lagi saya tak masuk awal sebab saya terlibat dengan pengacaraan red carpet di bahagian luar Dewan Merdeka. Jadi saya masuk lambat sikit, tapi yang paling saya suka antaranya ialah persembahan daripada Black, Hafiz dan Hazamah kan? Hazamah. Jadi yang kedua saya suka persembahan teater daripada Irma Fatimah ya, dan Nora Danish. Lan Black Hafiz dan Lan. Typewriter. Jadi itu antara yang power lah, dan saya juga agak terkejut dengan persembahan daripada Stacey sebab bagi saya Stacey bukan macam tu, tapi tiba-tiba dia buat something yang orang tak expect. Jadi selalu kan Stacey. Okey, dalam banyak-banyak keputusan drama, filem dan penerbitan luar dalaman TV, yang mana menjadi orang kata dengar keputusan dia you terkejut? Oh, kenapa dia boleh menang? Bagi saya, pelakon wanita terbaik untuk drama iaitu Adik Balkis. Itu kategori yang mengejutkan saya sebab ialah dia bersaing dengan all the experienced actors, actress yang tiba-tiba dia menang. Bayangkan orang yang dah menunggu lama, tiba-tiba budak kecil yang menang, dan itu adalah mengejutkan dan orang kata membanggakan sekali untuk saya. Kalau ada bintang, 5/5 bintang lah untuk Anugerah Screen, you nak bagi berapa bintang? Untuk Kak Kelly, sebelaku penerbit, saya bagi Kak Kelly 4.5 bintang. Lagi setengah tu tak adalah, tak ada masalah pun. Ya. Kak Kelly, congratulations, good job. Pandai bodek Kak Kelly. Okey, perkembangan terkini, Kak Syafiq. Okey, saya sekarang ni baru selesai rakaman program jalan-jalan, masak-masak, makan-makan saya, iaitu aroma tradisi yang memang berisi sikit. Tapi saya tak boleh kontrol appetite saya. Saya makan je kerjanya sebabnya makanannya sedap-sedap. Jadi bila dah habis syuting pun saya makan juga. Itulah rancangan Aroma Tradisi ditayangkan setiap hari Isnin jam 11.30 pagi di TV3. Okey, sekian dulu. Temu bual budi bersama dengan Karl Syafiq. Kita ucapkan good luck kepada beliau. So, Neonate macam mana? Okay. Neonate alhamdulillah cantik. Tapi abang punya suit pun cantik malam ni. Alright. Teruskan subscribe YouTube channel budi.com. Yeah, budi. Okay, bye.